Ya Bumat Tan Sri yang dipertua, terima kasih kepada sahabat saya daripada Kuala Kerai yang bertanya mengenai bekalan elektrik negara dan juga cabaran-cabarannya. Tuan yang dipertua, untuk makluman Ali yang berhormat, di dalam negara kita ini, pelarasan tarif elektrik dibuat melalui suatu mekanisme yang dipanggil pelepasan kos-kos tidak seimbang atau dalam bahasa Inggeris dengan izin imbalance cost pass-through ICPT. Melalui mekanisme ICPT ini, pelarasan tarif elektrik dalam negara kita disemak setiap enam bulan dengan mengambil kira kos bahan api dan penjanaan lain bagi tempoh enam bulan ke belakang. Enam bulan ke belakang. Dalam hal ini, saya suka menarik perhatian Dewan yang mulai ini bahawa bagi tempoh Januari sehingga Jun tahun 2022, kos ICPT adalah berjumlah 7 bilion ringgit Malaysia. Yang mana ianya bersamaan kalau sekiranya kita nak kenakan surcharge kepada pengguna elektrik adalah bersamaan 11.81 sen per kilowatt jam. Itu surcharge jika sekiranya nak dilepaskan kepada semua para pengguna sebanyak 9 juta akaun dalam negara kita ini bagi tempoh Julai hingga Disember 2022. Namun demikian, sebagai langkah mitigasi jangka pendek bagi melindungi rakyat yang berhadapan dengan krisis tenaga global juga terlibat dalam negara kita, kerajaan kita pada 24 hari bulan Jun tahun 2022 telah bersetuju di dalam mesyuarat kabinet untuk menampung subsidi elektrik daripada 7 bilion ini ditampung sebanyak 5.8 bilion ringgit Malaysia. Itu bagi tempoh 1 Julai sehingga 31 Disember tahun 2022 meskipun berlaku peningkatan mendadak kos bahan api di pasaran global. Dengan dasar yang dibuat oleh kerajaan itu, ya Bomat Tuan Speaker, ini bermakna pengguna-pengguna domestik iaitu lebih kurang 7.9 juta pengguna masih dikekalkan dengan rebate 2 sen 1 kilowatt jam manakala pengguna bukan domestik iaitu PKMS, industri dan juga komersial hanya dikenakan caj sama sebagaimana sebelum ini iaitu 3.70 sen 1 kilowatt jam berbanding dengan secharge ICPT 11.81 sen itu yang dibuat oleh kerajaan dalam hal ini semua pengguna di Semenanjung akan membayar bil elektrik pada kadar yang sama sebagaimana 6 bulan sebelum ini iaitu Januari sehingga Jun 2022. Namun demikian, Ya Bomat Tuan Adip Tua, Pertua, analisis daripada Suruhanjaya Tenaga menganggarkan bahawa bahan api, harga bahan api di pasaran dunia masih lagi kekal tinggi berikutan peperangan Rusia dan Ukraine sejak Mac 2022 dan permintaan bahan api arang batu yang tinggi daripada negara-negara luar. Bagi mengatasi krisis tenaga dan kos ICPT yang dijangka meningkat, kerajaan telah merancang beberapa mitigasi pelan mitigasi jangka panjang. Antaranya mengutamakan bahan api yang paling murah ataupun least cost dispatch untuk penjanaan elektrik dan seterusnya akan mencadangkan kepada Jemaah Menteri mengenai pemberian subsidi bil elektrik secara bersasar ataupun targeted uh, secara bersasar untuk tempoh kitaran ICPT akan datang. Sekarang ni semua sama. M40 pun 2 sen, B40 2 sen, T20 pun 2 sen. Semua orang kaya, orang miskin menikmati ribet 2 sen ini dalam bekalan elektrik negara kita. Tapi masa akan datang mungkin diperlukan bersasar mungkin T20 akan dikenakan secah ataupun ACPT ini. Selain daripada itu, Kementerian kita juga telah menyediakan pelan pembangunan penjanaan jangka panjang menetapkan hala tuju bagi perancangan pembekalan elektrik negara dengan mengurangkan kebergantungan kepada bahan api import seperti arang batu secara berperingkat. Kita tidak boleh sekaligus kerana pelan penjanaan kita adalah untuk menggunakan arang batu. Kalau nak dibuat gas dan sebagainya, terpaksa ditukar. Sekarang ini kita meletakkan sasaran 31% penggunaan campuran tenaga boleh baru atau renewable energy pada tahun 2025 dan 40% pada tahun 2035. Satu perkara yang saya ingin ingin highlight di dalam dewan ini tuan atau si tua ialah bagi menggalakkan uh, sikap atau uh, apa ni peranan rakyat untuk berjimat cermat. Mulai daripada bulan Julai tahun 2020, Tenaga Nasional TNB melalui bil elektrik ini yang telah saya besarkan akan menyebutkan di dalam bil ini berapa subsidi yang diberikan kepada setiap rakyat Malaysia. Ini sebagai contoh, satu bil ini bilnya hanya ber berjumlah bil semasa lah RM115.45 Ini bil ni Ini di, di saya jangka ini uh, B40 lah Kerajaan memberi subsidi sebanyak RM37.46 RM37.46 Lebih kurang 29% yang dibuat ini adalah untuk menyedarkan rakyat Malaysia betapa besarnya subsidi yang diberikan oleh kerajaan kita kepada rakyat dan dengan ini kita mengharapkan rakyat mengamalkan sikap menjimatkan tenaga elektrik kerana besarnya. Tetapi subsidi tidak akan selama-lamanya. Mungkin pada masa akan datang subsidi tidak akan diberikan. Rakyat kalau dalam kes ini sepatutnya bil ini RM152.91. Tapi dibayar hanya RM115 saja dengan subsidi RM37.46. Jadi inilah yang kita harapkan dapat disedari oleh seluruh rakyat Malaysia agar uh, negara kita ini tidak menghadapi krisis bekalan sama ada brown out ataupun black out kita minta supaya tidak berlaku di dalam negara kita. Terima kasih. Terima kasih. tambah tambahan pertama, Yang Bumat. Terima kasih Tan Sri, terima kasih Muhammad Menteri. Uh, melihatkan uh, situasi perang Rusia dan Ukraine yang masih belum ada tanda titik noktahnya ini bermakna krisis tenaga global juga kian berpanjangan. Mohon soalan saya, mohon Yang Maha Menteri menjelaskan perbandingan antara bagaimanakah Malaysia dalam menangani krisis tenaga global ini berbanding dengan negara-negara selantau dan juga negara maju untuk sama-sama kita ketahui perbandingannya. Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih, Tan Sri. Deptual, terima kasih, Kuala Kerai. Sebagaimana kita tahu bahawa kenaikan bahan api secara mendadak di pasaran global pada tahun 2022 ini disebabkan antaranya ialah peningkatan permintaan oleh pihak pengguna berikutan pemulihan ekonomi pasca Covid-19 dan juga sebagaimana saya sebut tadi berlakunya peperangan Rusia dan Ukraine selain daripada itu negara pengeluar bahan api dunia seperti Australia dan Rusia turut mengalami beberapa siri gangguan rantaian bekalan mereka juga shortage of supply bahan-bahan api seperti arang batu dan sebagainya Saya nak uh, jelaskan sebagaimana yang diminta oleh Yang Berhormat Kuala Kerai Negara maju seperti Jerman turut mengalami krisis tenaga sehingga menyaksikan kenaikan tarif elektrik Secara purata sebanyak 63.7% kepada 4.2 juta isi rumah pada tahun ini dan saya mempunyai beberapa contoh-contoh yang lain sebagai contoh di United Kingdom household in United Kingdom we see their energy be rise by 54% by 1st April masa 1st April di Thailand juga kenaikan sebanyak 5.8% di Filipina ini lagi disebut have already high power rates by 160 times daripada tarif asal. Begitu juga di Hong Kong kenaikan sebanyak 7%, di Indonesia antara 17 sehingga 36% kenaikan tarif elektrik. Jadi ini kalau kita nak bandingkan keadaan dalam negara kita yang masih lagi menikmati subsidi sedangkan di negara-negara lain -negara telah mengalami kenaikan tarif yang begitu mendadak sekali. Terima kasih.